Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada anda semua fans Harimau Malaya. Hari ini kita dikejutkan dengan satu berita yang menyedihkan di mana salah seorang bekas pemain bola sepak Penang, Sabah, Sarawak dan banyak pasukan lagi telah pergi meninggalkan kita, iaitu arwah Azizan Baba. Jadi di hari ini kami bersedia untuk adakan sedikit bingkisan khas untuk mengenang kepribadian, kebaikan arwah Azizan Baba, dan bersama saya bekas tim manager untuk pasukan Penang yang telah bersama dengan Azizan Baba selama 3 musim dari 2014, 2015, 2016, iaitu Encik Azizuddin. Sihat, Cik? Ya, sihat. Alhamdulillah, terima kasih. So, bila mula-mula mendengar berita pemergian arwah Azizan Baba tu, apa yang Cik Aziz rasakan? Boleh share dengan kita? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum lah, Cik Awal. Of course, bila dapat berita awal pagi ni, satu berita yang menduki cita kan, amat sedih lah. Saya agak sedih dengan pemergian beliau lah, sebab walaupun beliau dengan hubungan dengan saya sebagai pengurus pemain, tapi we have greater relationship than that lah. Dia seorang kawan lah. Very nice person, jovial person lah. Memang kita miss him dearly lah, dan saya amat sedih lah. Saya kebetulan selaku Presiden Persatuan Bola Sepak Pulau Pinang sekarang, saya merasa sedih lah. Bagi pihak Persatuan Bola Sepak pun kita merasa sedih dengan pemergian beliau lah. Cik Aziz adalah orang yang bertanggungjawab untuk bawa arwah Azizan Baba ke Penang. Pada masa itu, dari kalau kita pandang dari sudut kariernya sebagai seorang pemain, apa kualiti yang ada pada arwah? Ya, masa mula kita intai dia bermain dengan pasukan Sarawak pada 2013. Kita berminat dengan beliau kerana work rate dia lah. Work rate dia pada masa kita ambil dia, kita tak terfikir bahawa dia ada juga quality leadership. Jadi bila dia bermula main dengan pasukan Pulau Pinang di peringkat awal, kita nampak dia ada leadership lah. Dan pada masa 2014 tu, Ketua Jurulatih Pulau Pinang ada coach Devon, dan beliau terus diberi tanggungjawab sebagai Ketua Pasukan Pulau Pinang lah. He's a natural leader lah di atas padang. Nah, work rate dia memang very good lah. Not to be denied. Except Azizan, arwah Azizan Baba ni adalah dia punya commitment dengan work rate dia lah. Kalau di luar padang pula, macam mana karakter arwah Azizan Baba, tuan? Dia seorang yang periang lah. Seorang yang jovial lah. Yang in other words, dia seorang yang periang. Orang yang mampu, seorang individu yang mampu mengikat lah antara pemain dengan pemain, pemain dengan pengurusan. Bila diperlukan karakter beliau sebagai kapten pasukan, beliau akan menjadi sedemikian lah. Kalau di luar tugas tersebut, beliau merupakan seorang kawan yang jovial lah, yang periang lah, seorang yang positif. Kalau macam tuan sendiri boleh share kan, kalau ada macam pemain muda nak contohi beliau, apa aspek yang perlu diambil daripada kepribadian arwah Azizan Baba, tuan? Ya, itu satu persoalan yang baik daripada Cik Awal lah. Inilah yang kehilangan daripada ramai pemain-pemain muda sekarang, iaitu komitmen, semangat. Bila menyarung jersey tu, bermain dengan penuh semangat, penuh tanggungjawab, dan mungkin boleh kita kalah dalam satu perlawanan, tapi dengan kita memiliki pemain seperti beliau, kekalahan yang pasukan lawan nak menang, kita begitu perit lah. Dengan kualiti semangat melawan, semangat bermain bermati-matian. Aset kepada utama pada arwah Azizan Baba ini adalah work rate dan semangat beliau lah, tanggungjawab. Ini yang akan membezakan kualiti pemain di atas padang. You boleh good technically, tapi jika you tak ada semangat di dada, you cannot be a good player lah. Itu pandangan saya lah tentang apa, kualiti diri beliau lah. Wow, jadi memang satu nilai kualiti yang memang sebenarnya diperlukan oleh semua pemain ya. Kita kehilangan satu
contoh yang besar sebenarnya. Macam tuan dari pihak Persatuan Bola Sepak Pulau Pinang sebelum ni notice tak dengan keadaan kesakitan yang dialami oleh Azizan Barber, ada tak sebarang usaha yang dilakukan sebelum ni untuk menemui beliau? Ya, di peringkat saya ingat, kalau tak ingat, pada tahun lepas atau dua tahun sudah, kita mula mendengar lah beliau menunjukkan tanda ketidaksihatan. Adalah usaha komunikasi yang, sebab kita dah terputus hubungan buat quite some time, tapi adalah wakil persatuan yang in the capacity of sebagai kawan lah, bersama ada mengunjungi beliau lah. Dan pada masa berkenaan, keadaan tak seserius lah. Tetapi mungkin kerana PKP ni, pada tahun lepas, mungkin keadaan terbaharu beliau kita tak aware lah. Tiba-tiba kemarin kita mendapat maklumat bahawa keadaan beliau semakin teruk lah dan meninggal pada hari inilah. Jadi untuk yang terakhirnya, saya nak bagi ruang kepada Encik Azizuddin mewakili Persatuan Bola Sepak Pulau Pinang untuk merakamkan sedikit ucapan kepada keluarga dan kenalan arwah. Ya, bagi pihak Persatuan Bola Sepak Pulau Pinang lah, khususnya, dan saya secara amnya, kita ingin merakamkan perasaan duka cita lah yang amat mendalam dengan pemergian arwah Azizan Barber lah. Walaupun beliau bukan merupakan anak jati Pulau Pinang, tapi bagi kami di Persatuan Bola Sepak Pulau Pinang, kita benar-benar merasai pemergian beliau lah, walaupun sudah terputus hubungan for quite some time. Budi yang baik dikenang jua lah. Semoga Allah SWT memberi ampunan kepada beliau, dan roh arwah ditempatkan di kalangan orang beriman lah. Dan kita sama-sama mendoakan agar segala budi baik beliau semasa hidup diberi ganjaran, insyaAllah, ya Allah Ta'ala SWT nantilah. Dan kepada isteri arwah dan anak-anak, kami di FAP dan saya sendiri mendoakan agar tabah dengan ujian Allah SWT nanti. InsyaAllah FAP akan memikirkan sesuatu lah sebagai satu tanda simpati dan sayang kami kepada arwah. Itu sajalah ucapan kepada kami. Ini satu yang menyedihkan kepada kami lah. Terima kasih banyak kepada Encik Azizuddin. Kami ucapkan Encik Azizuddin juga semoga dilindungi selalu, sentiasa sihat, dan kita akan terus mengenang arwah sebagai salah satu contoh yang baik untuk anak-anak player-player muda juga. InsyaAllah kita ada rezeki, kita jumpa lagi. Terima kasih sekali lagi tuan. Terima kasih Encik Arah. Terima kasih. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.